Uh, unik ya. Eh? Sekarang saya menjemput yang bermat Bacuk. Silakan. Terima kasih yang Pertua <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Terima kasih tuan yang Pertua kerana mengizinkan saya dan memberi peluang untuk turut membahaskan belanjawan 2021 di peringkat dasar ini. Izinkan saya sebagaimana biasa memulakan dengan memetik sepotong ayat suci Al-Quran yang pendek sahaja tetapi penuh isi dan peringatan insya-Allah. Firman Allah Taala, A'udzubillahi minasyaitanir Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Surah Az-Zariyat ayat 22 yang bermaksud dan di langit itu ada rezeki untuk kamu dan apa yang dijanjikan kepada kamu daripada perkara yang baik ataupun perkara yang buruk. Tuan Yang Dipertua, pembentangan bajet bererti kita berkira-kira mengenai rezeki kita dalam kehidupan kita seharian. Walaupun sepertinya kita asyik bertumpu kepada segala usaha dan keringat kita di bumi dan negara kita ini, tetapi sayugia untuk kita tidak lupa dan alpa Bagaimana langit di atas kepala kita lah sebenarnya menjadi punca utama rezeki kita. Allah lah Tuhan yang telah menurunkan hujan sekehendak dan semahunya tanpa sedikit pun campur tangan daripada kita. Kemudian, apabila Allah memudahkan laluan untuk kita meneroka angkasa raya, kita diberi pula rezeki baru melalui sains berasaskan gelombang raya yang akhirnya mencetuskan teknologi digital dan internet yang telah banyak membantu memajukan kehidupan manusia hari ini. Maka Allah mengingatkan kita agar sentiasa mengingati pesan dan janjinya sama ada yang baik atau buruk agar kita sentiasa mengingati dan bersyukur kepadanya. Justru marilah kita saat kita berkira-kira mengenai belanjawan kali ini bersama-sama merafakkan rasa syukur kepada Allah Ta'ala dengan berusaha menyusun dan melaksanakan projek-projek untuk rakyat dengan penuh berhemat dan pada jalan yang benar. InsyaAllah. Tuan yang dipertua, sesungguhnya pembentangan belanjawan kali ini merupakan suatu yang dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia selepas berhadapan dengan impak besar ekoran penularan pandemik COVID-19 sejak gelombang kedua berlaku pada Mac yang lepas. Walaupun saiz bajet kali ini adalah terbesar berbanding sebelumnya tetapi ia hanyalah pertambahan kurang RM10 bilion berbanding belanjawan 2019 pada zaman kerajaan PH dahulu. Sememangnya wujud kegusaran, apakah kita mampu memacu pertumbuhan ekonomi dan kemajuan negara dengan jumlah tersebut? Memandangkan musibah pandemik COVID-19 ini agak sukar untuk diramal penghujungnya. Bersamalah kita berusaha dan berdoa semoga wabak ini berakhir dengan cepat insyaallah. Kita memahami disebabkan faktor ketidaktentuan ekonomi global dan domestik paras KDNK negara kita diunjurkan negatif 4.5% pada tahun ini dengan IMF dan Bank Dunia mengunjurkan KDNK negara pada paras yang lebih rendah. Walau bagaimanapun paras ini sebenarnya adalah satu lonjakan berbanding negatif 17% yang dicatatkan pada suku kedua tahun ini. Defisit fiskal pada tahun 2020 juga berada pada paras yang tinggi iaitu 6% disebabkan oleh pengurangan harga minyak mentah yang mengalami penurunan daripada anggaran asal 62 dolar setung kepada 40 dolar setung. Perkara ini turut disokong oleh peningkatan perbelanjaan kerajaan melalui pakej rangsangan ekonomi yang menelan belanja keseluruhan sehingga RM305 bilion dengan RM55 bilion adalah melalui suntikan fiskal. Kesemua ini adalah cabaran ekonomi semasa yang dihadapi oleh pihak kerajaan. Walaupun begitu, Kementerian Keuangan mengunjurkan paras KDNK negara akan kembali mengukuh pada tahun pada tahun hadapan pada paras 6.5 sehingga 7.5%. Saya melihat ia satu unjuran yang positif dan berani yang dilakukan oleh pihak kementerian. Namun saya bersetuju dengan beberapa pandangan yang telah dikemukakan sebelum ini bahawa kerajaan perlu bersedia dengan sebarang ketidaktentuan ekonomi dengan pandemik COVID-19 yang masih belum reda. Ramai pemerhati ekonomi menggunakan pakai konsep Black Swan yang dipelopori Nassim Nicholas Talib yang menganggap bahawa sesuatu krisis sukar untuk diramal bila akan berlaku. Dalam konteks penularan COVID-19 dan impak ekonomi pada tahun hadapan, Sebagaimana pandangan ahli ekonomi yang lain pula, saya suka untuk menggunakan pakai konsep white swan yang melihat bahawa sesungguhnya krisis yang sedang kita hadapi ini adalah suatu yang predictable. Tidak lagi di luar jangkaan kerana kita sedang merasainya kini. Justru kesediaan kepada worst case scenario melibatkan pelbagai contingency planning tetap perlu dirangka bagi menghadapi kemungkinan ekonomi yang lebih parah kelak. Walau bagaimanapun kita berharap agar ekonomi dapat dipulihkan serta pandemik ini segera berakhir insya-Allah. Tuan yang dipertua. Suka saya menarik perhatian dewan yang mulia ini terhadap cara kita menangani dan menguruskan wabak COVID-19 ini. Saya sedikit sangsi apakah usaha dan plan menangani COVID-19 ini diselaraskan dengan baik dan tepat bersama usaha dan plan pemulihan ekonomi negara yang disebabkan oleh wabak Covid-19 ini. Hari-hari awal kita semenjak Mac 2020 kita telah mulakan dengan membekukan pergerakan rakyat dan ekonomi demi memastikan agar wabak ini tidak menjadi pembunuh utama di negara kita dan kita telah berjaya. Tetapi tentunya kita terpaksa membayarnya dengan aliran pergerakan dan aktiviti ekonomi yang amat lemah sehingga kita terpaksa melakukan suntikan fiskal berpuluh bilion demi membantu rakyat dan dan mencairkan ekonomi ekonomi negara kita yang beku. Tetapi kita sering diingatkan bahawa pandemik ini akan sentiasa mengancam kita dengan gelombang baru yang boleh menyerang kita semula di atas sedikit kesilapan yang tidak kita sengajakan. Ini benar-benar berlaku selepas itu di negeri Sabah misalnya walaupun kita telah begitu berusaha mengawal sempadan negara kita. Ia berlaku pula di penjara di sebuah di sebuah penjara di negeri Kedah pada saat kita mengetatkan kawalan di luar penjara kini gelombang covid-19 yang lebih besar sedang kita hadapi sehingga PKPB dikuatkuasakan semula di hampir seluruh negara butiran utama yang ingin saya lontarkan adalah apakah PKP ini akan menjadi senjata kita pada setiap kali gelombang baru covid-19 berlaku PKP bererti kawalan pergerakan rakyat yang juga bererti membekukan aktiviti ekonomi untuk rakyat teramai. Saya melihat plan pemulihan ekonomi yang dirancang oleh kerajaan akan berhadapan kebuntuan jika PKP ini terus dijadikan senjata utama kita. Harapan saya, kita harus pergi kepada mekanisme baru yang lebih bersifat mesra usaha pemulihan ekonomi negara. Atau jika PKP itu suatu, suatu keterpaksaan jua, maka nilaikanlah balik syarat-syarat dan SOP-nya yang tidaklah begitu mengganggu proses pemulihan ekonomi negara Tuan dan Pertua, janganlah kita terlalu ditakutkan Kita terlalu menakutkan rakyat secara melampau Dengan pandemik 19 ini Ketakutan melampau akan mendorong salah menyalah Dan rasa tidak puas hati terhadap semua perkara dan di antara kita Hantarkan mesej yang lebih positif kepada rakyat bahawa segala wabak itu akan berakhir juga dengan izin Allah. Hadapinya bahawa ia datang daripada Allah sebagai ujian agar kita kembali kepadanya dengan penuh insaf. Hadapinya dengan penuh tenang dan yakin. Terlalu takut adalah penyakit di atas penyakit. Terlalu obses untuk segera sembuh juga adalah penyakit di atas penyakit. Lakukan sesuatu dengan sederhana. Kesederhanaan itulah yang akan memberi ketenangan sebenar dalam kehidupan kita. Hidup ini senang dan susah Bersilih ganti baik dan buruk Layarinya dengan tenang Di laut takdir Tuhan yang tenang Selama mana kita beriman Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tuan Indi Pertua Saya menyokong penuh rancangan kementerian Bagi projek pembangunan ekonomi Di lima wilayah koridor khususnya Wilayah Pantai Timur Perkara ini melibatkan peruntukan Pembangunan, pembinaan Jambatan Palekbang ke Kota Baru, Kelantan serta projek Central Spine Road di jajaran baru negeri Kelantan dan Pahang. Aspek spillover development atau aliran luar pembangunan ini sangat penting bagi memastikan kemajuan wilayah-wilayah yang seimbang. Dalam perkara ini saya mengharapkan agar kerajaan memberikan perhatian yang khusus terhadap pelaksanaan projek ECRL dan pembinaan LPT3 bersambung sehingga ke negeri Kelantan. Pembangunan projek-projek ini sangat mustahak bagi memastikan aspek keseimbangan pembangunan wilayah dapat dicapai dengan sempurna. Tuan Yang Dipertua, selain soal projek-projek pembangunan yang saya nyatakan tadi, kerajaan juga wajar memikirkan plan bagi merancangkan sektor pelancongan domestik dengan menambah baik pelbagai prasarana pelancongan yang ada. Pelaksanaan PKPB kepada hampir keseluruhan negeri di bahagian semenanjung tempoh hari telah memberi impak mengejut kepada penggiat industri pelancongan tempatan yang mengalami pembatalan secara besar-besaran oleh pengguna tempatan. Ini juga suatu yang perlu diteliti dan dilihat dengan mendalam oleh pihak kementerian yang berkaitan. Industri pelancongan domestik ini telah mengalami kerugian puluhan juta ringgit tahun ini disebabkan pelaksanaan PKP bermula Mac yang lalu. Tidak mustahil tempias daripada pelaksanaan PKPB yang baru ini memberi kesan lebih negatif ber, kesan negatif berganda kepada industri tersebut. Rancangan kerajaan untuk menarik ramai komuniti setempat sebagai juru pandu pelancong dalam merancangkan segmen eko pelancongan negara merupakan suatu yang sangat baik. Saya turut mengharapkan agar kerajaan dapat memberikan tumpuan penyelenggaraan dan kemudahan pelancongan yang lebih berstrategik dengan membuka tempat pelancongan baru bagi memperbagaikan pilihan pelancongan domestik kepada rakyat negara kita. Fasa ini kerancangan pelancongan domestik boleh menjadi suatu tarikan bagi mengukuhkan semula aktiviti ekonomi rakyat perlu digalakkan melancung dalam negara bagi memastikan pusingan kitaran ekonomi berlaku dengan rancak tuan yang dipertua saya menyambut baik peruntukan RM1.4 bilion yang disalurkan bagi pembangunan syiar Islam saya ingin mendapatkan penjelasan kerajaan mengenai rancangan terhadap pemerkasaan nilai-nilai agama khususnya dalam kalangan anak muda hari ini apakah bentuk kerangka dan visi baru visi baru dalam menanggapi keruntuhan akhlak dan moral setengah anak muda negara kita. Mohon penjelasan pihak kementerian. Tuan Ibu Pertua peruntukan RM20 juta bagi meneruskan pemilikan sijil minyak sawit mampan serta geran padanan RM30 juta dalam meningkatkan prospek pelaburan mekanisasi dan automasi merupakan langkah yang penting bagi meningkatkan pembangunan industri sawit negara ini. Walaupun berdepan dengan cabaran pemboikotan sawit daripada negara-negara kesatuan Eropah serta ketidaktentuan ekonomi global, kita masih berjaya mengekalkan daya tahan pasaran sawit khususnya di peringkat global. Permintaan daripada dua pengimport utama sawit iaitu China dan India terus mengalami tren peningkatan. Tambahan lagi minggu lalu menyaksikan harga sawit, harga minyak sawit mentah MSM negara telah meningkat kepada RM3429 satu tan. Ini adalah harga tertinggi yang pernah dicapai oleh pihak kementerian sejak Mei 2012. Kredit harus diberikan kepada pihak kementerian yang telah bertungkus lumus bagi memastikan hasrat, hasrat pesawit negara dapat direalisasikan. Tuan Indi Pertua, isu pencemaran air di sumber logi rawatan air, LRA masih pada tahap yang membimbangkan. Berdasarkan statistik yang dikeluarkan oleh pihak Kementerian Alam Sekitar dan Air menunjukkan jumlah penguatkuasaan yang dilakukan oleh Jabatan Alam Sekitar sehingga 30 September 2020 adalah sebanyak 1,159 buah premis dengan 636 ataupun lebih separuh daripadanya telah dikenakan tindakan undang-undang disebabkan oleh pencemaran air. Saya menyanjung usaha yang berterusan oleh pihak kementerian dan Jabatan Alam Sekitar dalam usaha menangani isu pencemaran air di sumber LRA ini. Namun ia perlu kepada suatu pelaksanaan secara bersepadu melibatkan kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. Malah pindaan kepada akta kualiti alam sekitar dan akta industri perkhidmatan air perlu dilaksanakan berdasarkan PPP, principle polluter pay principle bagi memastikan mereka bukan sahaja bertanggungjawab untuk membayar jumlah penalti yang tinggi, bahkan juga perlu bertanggungjawab terhadap keseluruhan kesan pencemaran yang telah dilakukan oleh mereka. Dan akhir sekali tuan itu betul. Saya tertarik dengan langkah kerajaan melaksanakan inisiatif jalinan digital negara atau jendela yang bertujuan memastikan capaian internet di sejumlah 430 buah sekolah di seluruh Malaysia serta peruntukan tambahan terhadap Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia berjumlah RM7.4 bilion untuk memperluaskan capaian jalur lebar negara. Tuntukan ini sememangnya besar dan penting untuk dilaksanakan. Seluruh dunia kini bergerak cepat kepada teknologi digital dan semestinya kita juga sedang turut merasai kesannya yang baik. Tetapi malangnya ia masih berputar di persekitaran bandar sahaja. Manakala di luar bandar ia masih lemah, malah secara tidak langsung membantu perhubungan dan jaringan pendidikan dan ekonomi rakyat. Aktiviti persekolahan dalam talian perniagaan dalam talian dan sebagainya yang amat didambakan pada saat kita dilanda pandemik besar ini menjadi tergendala. Saya bersetuju dengan peruntukan ini, cuma apakah mekanisme yang dicadangkan atau telah dirangka oleh pihak kementerian dengan inisiatif jendela ini. Begitu juga peruntukan besar RM7.4 bilion bagi memperluaskan perkhidmatan jalur lebar. Masih terdapat banyak tempat capaian internet yang lemah Selepas pelbagai peruntukan disalurkan Termasuklah di kawasan saya, Parlimen Bacu. Bagaimana pula perkembangan Saya ingin penjelasan Status projek jalur lebar pinggir bandar SUBB Serta projek jalur lebar luar bandar RBB sehingga hari ini Sudah tentu kita perlu lebih teliti Supaya peruntukan disalurkan dapat Mencapai tujuan yang digariskan Sekian Tuan dan ketua Saya mahu menyokong rang undang-undang Perbekalan 2021 Bersyarat ataupun tanpa syarat Terima kasih yang bermu